Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana pada malam ini, saya Haji Azizi Ahmad dan saya Norbaizura Andy. Berita-berita utama malam ini Paduka Paduka Anak ke bawah Duli Yang Maha Mulia berangkat menyertai kontingen negara dalam perbarisan lalu upacara pembukaan rasmi Temasya Sea Games ke-33. Pengenalan Post Brew memastikan perkhidmatan pos kekal relevan dan efisien dalam menghadapi perubahan landscape digital global. Paduka-paduka anak anda ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Azimah Nikmatul Bolkiah, berangkat menyertai kontingen negara Brunei Darussalam dalam perbarisan lalu upacara pembukaan rasmi Temasya Sukan Asia Tenggara SEA Games ke-33. Upacara Gilang Gemilang itu berlangsung semalam di Stadium Nasional Raja Magala, Bangkok, Thailand. Berangkat ke upacara tersebut, Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Sri Pengiran Bendahara Sri Maharaja Permaiswara, Pengiran Muda Haji Sufri Bolkiah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Hariwaddin, Presiden Kehormat Sepanjang Hayat Persetuan Sukan Asia Tenggara dan Presiden Majlis Olimpik Kebangsaan Negara Brunei Darussalam. lah His Royal Highness Prince Martin Volkia Her Royal Highness Princess Azima Volkia His Royal Highness juga berangkat menyertai perbarisan lalu Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Digadong Sahibul Mal Pangeran Muda Haji Jeffrey Bolkiah, นิมาต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมการลดภาวะสมักสมานสามัคคีระหว่างประเทศ Sportsmanship for the glory of sport and the honor of at the Olympic Games. Plat 2551 and the Olympic. Pada temasya kali ini, kontingen negara menyertai sembilan acara sukan antaranya polo, sepak takraw, wushu, silat dan renang. Hampir 12,500 atlet bertanding pada temasya kali ini. Hengi Industri Sendirian Berhad semalam mengadakan majlis makan malam tahunan sebagai penghargaan dan pengiktirafan kepada para kakitangan syarikat berkenaan atas komitmen dan sumbangan yang diberikan. Hadir yang berhormat Datuk Seri Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Majlis adalah bagi meraihkan tahun ke-6 operasi syarikat berkenaan. Majlis diselajurkan dengan pelbagai anugerah yang mengiktiraf komitmen, prestasi cemerlang dan sumbangan jangka panjang para pekerja. Sebanyak 93 reka cipta logo diterima dalam pertandingan mencipta logo Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Pertandingan merupakan inisiatif penting yang dirangka selaras dengan pendekatan Whole of Nation, menggalakkan penyertaan aktif dan kreatif dalam penciptaan logo rasmi. Petang tadi diadakan majlis doa kesyukuran dan penyampaian hadiah pertandingan berkenaan di Dewan Auditorium Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Majlis dibulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah dan doa selamat. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Pengiran Haji Rafizana bin Pengiran Haji Razali, pemangku setiausaha tetap urus tatbir perkhidmatan awam Jabatan Perdana Menteri. Pemenang pertandingan mencipta logo disandang oleh Dayang Siti Kamilah binti Haji Muhammad Azri yang menerima hadiah wang tunai $3,000 Brunei dan sijil penghargaan. Berkuat kuasa 1 Januari 2026, semua perkhidmatan pos yang dikendalikan oleh Jabatan Perkhidmatan Pos akan beroperasi di bawah PosBru, sebuah anak syarikat milik penuh Darussalam Assets, Sendiran Berhad dan dikawal selia oleh pihak berkuasa Industri Teknologi Info Komunikasi AITI sebagai Public Postal Licensee. Pengenalan rasmi bagi syarikat berkenaan diadakan pagi tadi semasa hari terbuka bagi pengkorporatan Jabatan Perkhidmatan Pos di Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi. Dalam ucapan Awang Haji Hairul Muhammad Daud bin Haji Abdul Karim, pemangku Setiausaha Tetap Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi, turut mengongsikan hala strategik dalam melaksanakan dasar pengkorporatan jabatan berkenaan. Melalui model korporat baru tersebut, Post Brew akan secara berperingkat-peringkat menambah baik pengalaman pelanggan antaranya melalui pendekatan lebih moden dan responsif. Pengkorporatan tersebut mencerminkan usaha negara untuk memastikan perkhidmatan pos kekal relevan, efisien dan responsif dalam menghadapi perubahan landscape digital global. Moha weekend pop-up market diadakan bagi memperkasakan masyarakat untuk memainkan peranan dalam membangunkan diri. Ikuti bahan beritanya selepas ini bersama dengan bahan berita lainnya. Keadaan cuaca aktif masih diramalkan berlaku di negara Brunei Darussalam sehingga selasa 16 Disember. Hujan sekali-sekala lebat dan berpetir dijangka menjejaskan beberapa kawasan negara terutama pada waktu petang dan malam serta berpotensi berlanjutan sehingga ke awal pagi keesokan hari. Kelajuan angin dijangka boleh meningkat sehingga 45 km sejam semasa atau dekat hujan lebat dan berpetir. Keadaan laut pada Amnya berombak di paras sedikit kesederhana dengan ketinggian ombak antara perpuluhan lima hingga satu perpuluhan lima meter. Orang ramai dinasihatkan untuk mengambil langkah-langkah awal akan kejadian cuaca aktif yang diramal berlaku. Terdapat risiko tinggi berlakunya banjir kilat atau banjir terutamanya di kawasan rendah serta berdekatan tebing sungai semasa hujan lebat berterusan dan semasa kejadian air pasang. Kejadian tanah susur, pokok tumbang dan atap terbang juga boleh berlaku semasa hujan lebat dan keadaan berangin kencang. Keadaan laut di paras sederhana adalah berbahaya bagi semua bot bersaiz kecil, semua aktiviti rekreasi dan sukan laut. Mesyuarat Ketua-ketua Persatuan Rangkaian Pendidikan Guru Asia Tenggara S10 ke-20 yang diadakan di Bandung, Indonesia baru-baru ini antara lain membincangkan agenda-agenda yang berkaitan dengan rangka kerja tahunan serta inisiatif S10 selaras dengan hala tuju strategik jaringan melalui pelbagai platform institusi anggota persatuan tersebut. Mesyuarat dikenalikan oleh Universiti Pendidikan Indonesia Bandung. Mewakili Kolej Universiti Perguruan Ugama Seri Begawan Kupu SB ke mesyuarat dan persidangan berkenaan ialah Profesor Madya Dr. Abdul Nasir bin Haji Abdul Rani, Rais Kupu SB, selaku timbalan pengerusi S10. Agenda perbincangan juga termasuk penyertaan baharu Universiti Brunei Darussalam UBD melalui Institut Pendidikan Sultan Hasnal Bolkiah Shibi sebagai ahli S10 bermula Januari 2026 bagi tempoh tiga tahun. Mesyuarat juga mengesahkan Philippines Normal University sebagai tuan rumah bagi mesyuarat kedua ketua S10 ke-21 pada bulan Mei 2026 dan Kasetsart University sebagai tuan rumah bagi mesyuarat ketua-ketua S10 ke-22. Universiti Pendidikan Indonesia baru-baru ini juga menganjurkan persidangan antarabangsa mengenai pendidikan guru I-Code 2025. Hadir ke majlis perasmiannya Profesor Madya Dr. Abdul Nasir bin Haji Abdurani, RAIS KPU SB selaku Timbalan Pengerusi S10. Bertemakan Mencipta Semula Pendidikan Guru, Equity, Inovasi dan Kemampanan, I-Code 2025 memberi tumpuan dan menekankan pelbagai skop yang Termasuk inovasi dalam pedagogi, mengintegrasikan AI dan teknologi pendidikan. Penglibatan tenaga akademik KPU SB dalam persidangan seumpamanya berupaya membawa mekanisme yang ideal kepada jaringan kerjasama penyelidikan. Moha Weekend Pop-Up Market, anjuran Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri sedang berlangsung sehingga Sabtu ini di kawasan letak kereta Kementerian tersebut. Aktiviti dibukakan bagi kunjungan orang ramai bermula pukul 8 pagi hingga 3 petang. Disertai oleh 12 orang pengusaha tempatan, Pop-Up Market menawarkan jualan seperti makanan dan minuman serta buah tempatan orang ramai digalakkan untuk membawa beg guna semula semasa membeli. Melalui pop-up market ini, kita mahu memperkasakan masyarakat untuk tampil ke hadapan dan memainkan peranan dalam membangunkan diri serta komuniti mereka. Cuti bulan Disember dimanfaatkan oleh umat Islam di negara ini dengan menunaikan ibadah umrah. Pagi tadi jemaah umrah dari Darussalam Holding Sendirian Berhad berlepas meninggalkan negara ke Tanah Suci. Musim cuti persekolahan sering menjadi waktu pilihan bagi umat Islam untuk menunaikan ibadah umrah bersama keluarga. Selain memudahkan urusan perjalanan, kesempatan ini juga boleh menjadi pengalaman yang amat bermakna khususnya buat generasi muda. Sedangkan saya seorang pegawai pendidikan, jadi bulan 12 ni bulan yang baiklah untuk menunaikan umrah pasal cuti persekolahan yang panjang. Hmm. Saya memilih bulan 12 ini uh, disebabkan satu cuti sekolah nak sekolah dan kedua mungkin di Madinah uh, sejuk ya. Ada beberapa hal satu waktu cuti sekolah dan uh, di sembaran ini juga selalunya cuaca mengizinkan di Mekah dan di Madinah. Program Akademi Pemimpin Masa Depan FLY yang menghimpunkan lebih 70 pelajar dan wakil dari tenaga kerja berakhir pagi tadi dengan majlis penutupan. Majlis diadakan di Balai Khazanah Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Fly merupakan program kepemimpinan yang dibangunkan oleh Curious Mind bagi melahirkan pemimpin masa depan yang serba boleh untuk memenuhi jangkaan tenaga kerja dan mencipta impak yang lebih besar bagi komuniti. Majlis diisikan dengan perkongsian mengenai galakan pemimpin yang berorientasi dan bertanggungjawab. Kapal tentera laut Rusia membuat persinggahan di negara Brunei Darussalam selama empat hari sehingga 12 Disember. Semasa di negara ini, kapal berkenaan dibuka untuk kunjungan orang ramai sebagai sebahagian daripada program jangkauan awam. Para wakil media, orang awam dan para pegawai dari beberapa institusi di negara ini berpeluang melawat kapal tersebut serta memahami misi dan keupayaannya. Persinggahan tersebut menggariskan hubungan persahabatan dan konstruktif Rusia dan Brunei dan mencerminkan kesediaan kedua-dua pihak untuk mengukuhkan dialog. Lebih 1900 dolar Brunei hasil jualan karya mural oleh 20 pelukis tempatan disumbangkan kepada Persatuan Siswazah Wanita PSW Negara Brunei Darussalam. Sumbangan diterima oleh Hajah Dayang Hasanah binti Haji Awang Hasan yang dipertua PSW. Ia akan diagihkan kepada 25 pelajar yang memerlukan yang tersenarai di bawah program Infak Alhab. Back to School di Sekolah Menengah Sufri Bolkia. Pendaftaran bagi mendapatkan keputusan peperiksaan sijil pelajaran agama Brunei SPUB tahun 1446 Hijrah bersamaan 2025 Masihi akan dibukakan mulai hari Kamis 11 Disember 2025 pukul 10 pagi. Calon-calon peperiksaan, ibu bapa atau penjaga yang ingin melanggan perkhidmatan ini dikendaki mendaftar terlebih dahulu melalui perkhidmatan SMS dengan menaip KHEU jarak REG jarak nombor pusat peperiksaan, jarak nombor indeks calon, jarak nombor kad pintar dan hantar ke 888-5555 bagi pelanggan DST. 38666 bagi pelanggan progresif atau 39966 bagi pelanggan Imagine. Pendaftaran yang berjaya akan dimaklumkan kepada pelanggan melalui SMS tanpa sebarang kos. Keputusan perperiksaan hanya akan dihantar kepada pelanggan yang berdaftar setelah keputusan perperiksaan dikeluarkan dengan caj bayaran $1 Brunei bagi setiap SMS keputusan yang diterima. Kementerian Kesihatan melalui unit kutipan hasil Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha memaklumkan terdapat sejumlah wang cengkram wad persendirian bagi tempoh tahun 2016 hingga 2024 yang masih belum diproses dan dituntut oleh pemiliknya. Senarai nama pemilik wang cengkram yang belum dituntut boleh diakses melalui laman sesawang Kementerian Kesihatan. Untuk keterangan lanjut, hubungi unit kutipan hasil di talian 224 2424 sambungan 1004. Perkembangan kemasyhukan Sukan Asia Tenggara Sea Games ke-33 di Thailand. Pasukan polo negara Brunei Darussalam meneruskan aksi sebentar tadi menentang pasukan tuan rumah Thailand bagi penentuan pingat emas. Pada perlawanan tersebut, pasukan polo negara kosong Thailand 7.5 dalam empat cakar. Dengan keputusan tersebut, pasukan polo negara meraih pingat perak. Tahniah kepada pasukan polo negara. Empat orang ahli kontingen negara Brunei Darussalam petang tadi berlepas ke Bangkok, Thailand bagi menyertai kejohanan sukan Asia Tenggara SEA Games ke-33. Berada di lapangan terbang antarabangsa Brunei bagi mengucapkan selamat belayar Dayang Zainab binti Haji Morshidi, pembangku pengarah belia dan sukan. Rombongan ketiga terdiri daripada pasukan angkat berat iaitu tiga orang atlet dan seorang jurulatih. Atlet angkat berat negara akan bertanding pada 13 Disember 2025 di Sekolah Sukan Chonburi.